Okay guys, welcome to the channel. Baik, hari ni aku nak tukar aku punya lower arm. Kalau tengok kan, aku punya lower arm kat sini dah koyak ni, dengan depan ni. So aku dah order sepasang lower arm untuk kanan kiri. Harga dia lebih kurang dalam 170 ke 180 macam tu. Okay, kalau korang nak, nanti aku tinggalkan link dekat bawah, korang komen. Okay, so aku nak start kerja ni. Okay, jom. Okay, untuk tanggalkan lower arm ni dia ada 3 skru je. Kat sini satu, bawah ni satu, dan yang sini. Okay, tiga skru ni kena tanggalkan. Ni satu lagi kena buka. Okay, ni keadaan lower arm yang baru.